Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris -E Clan. Ada orang yang membawa naratif bahawa perjanjian syaitan antara Anwar dan Trump ini tidak legally binding. Bermaksud konon-kononnya kita dah game Trump. Trump akan bagi kita 19% tetapi kita sebenarnya in paper on paper sorry tak perlu bagi apa-apa pun kepada Amerika Syarikat atau kepada Trump. Konon-kononnya Anwar ini bijaklah kan betul ke macam tu? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu sama ada wala cukai wala cukai atau mereka yang konon-konon nampak macam nonpartisan tetapi hakikatnya menyokong Anwar. Mereka cuba nak spin. Konon-kononnya perjanjian syaitan ini tidak akan menyusahkan Malaysia. Sebaliknya, kita lah yang akan dapat banyak dan Amerika Syarikat tak ada apa-apa. Yang terbaru tuan-tuan dan puan, puan sekalian, mereka telah mulakan satu naratif konon-kononnya perjanjian antarabangsa seperti ini dia tidak legally binding. Kenapa? Kerana kita masih lagi tertakluk di bawah perlembagaan persekutuan negara masing-masing yang jauh lebih tinggi kuasanya berbanding dengan mana-mana perjanjian antarabangsa. Ada seorang hamba Allah ini tuan-tuan sekalian namanya Azza Adwa. Dia tulis macam ni tau dekat Facebook beliau. Saya tengok dia ni macam blogger saya tak tahu dia ni memang lulusan lawyer ke apa-apa ke tak apalah kan. So dia ada tulis dekat Facebook orang macam ni tau. Kalau orang tu pandai, sebenarnya Malaysia tak beri apa-apa pun. Tapi dapat tarif lebih rendah. International agreements untuk Malaysia tak bersifat mengikat kerana undang-undang bertulis tertinggi di Malaysia adalah Perlembagaan Persetukan Malaysia. You know apa maksud Perlembagaan Malaysia adalah undang-undang bertulis tertinggi di Malaysia? Malaysia domestically tak mengikat apa-apa international agreements treaties, arrangements, MOUs melainkan ianya dibawa ke parlimen apabila tindakan tersebut menyentuh aspek undang-undang bertulis di Malaysia. Kerajaan harus buat satu pindahan akta atau satu pindahan perlembagaan persetuan jika invok perkara 159. Sebagai contoh, Malaysia ada perjanjian ekstradisi antarabangsa dekat Amerika Syarikat 1915, tapi ianya tidak berkuat kuasa tanpa akta ekstradisi 1902 Reset set the rules. Maknanya Azhar Azhar ni nak kata yang walaupun kita dah sign agreement tu dengan Trump, kenanya kita tak perlu bagi Trump apa-apa pun. Kita tak beri apa-apa, US tak ada apa-apa. In fact, kita yang dapat something di US iaitu tarif 90%. Nampak? Itu kata-kata Azala. Betul ke macam tu? Sebenarnya tuan-tuan dan puan saya ada berbual dengan Tan Sri Azhar Ajan Harun, Tan Sri Ad Harun sebelum saya buat video ini. Dan saya ada rekod tapi for some reason, recording itu tak ada suara. Jadi InsyaAllah besok saya akan berjumpa dengan beliau, saya akan bertemu mata dan saya akan buat video secara fizikal bersama-sama dengan beliau untuk membincangkan tentang hal ini. Terutama tentang adakah benda ini legal binding ataupun tidak. Tetapi kata Tansi Azhar, saya tanyakan tentang hal ini. Adakah perjanjian antarabangsa ini kita tak terikat? Adakah kita tidak ada obligation untuk patuh? Kata Tansi Azhar, mana-mana perjanjian kita kena patuh. Tak kira antarabangsa ataupun tempatan kita kena patuh. Ya, ada isu Perlembagaan persekutuan. So sekarang ini saya nak balik kepada kenyataan si Ahzal dia juga di mana perkara 7.2 dalam perjanjian itu kata benda ini, perjanjian ini akan dikuatkuasakan 60 hari selepas tarikh pindaan berkenaan undang-undang supaya selaras dengan perjanjian ini telah dilakukan oleh mana-mana pihak. Kedua-dua pihak lah kan? So, Contohnya kan Malaysia dia pindah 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 pindah. Okey fine. Katalah pada bulan 12 dia habis pindah, maka sejak bulan 12 itu 60 hari selepas itu perjanjian ini berkuat kuasa. Maksudnya sekarang ini kita akan melihat kerajaan cuba untuk meminda undang-undang tertentu dalam parlimen untuk menyesuaikan diri dengan benda ini. Sekiranya kalau berjaya, kita akan menyaksikan perjanjian ini akan dikuatkuasakan 60 hari selepas itu. Okey, yang ni faham eh? Sekarang ini tuan-tuan dan puan sekalian. Bila benda ini Azhar kata tak legally binding, benda itu tak betul. Mana-mana perjanjian antarabangsa, benda itu kalau kita sign, kalau kita ratify, maknanya kita dah legally binding untuk laksanakan benda itu. Sama lah kes contoh macam ICERT atau macam ICC whatsoever kan perjanjian-perjanjian antarabangsa yang kita ratify itu. Once kita sign, kita dah legally bind untuk laksanakan benda itu tanpa sebarang alasan sama macam perjanjian Anwar dengan Trump ini bila dah sign kita dah kena tunaikan bila benda tu dah taken into force bermaksud sekarang ini kita masih lagi ada masa untuk menghalang perjanjian ini daripada dikuatkuasakan tetapi tetapi ya sekarang ini dalam perkara 7.2 yang sama juga mana-mana pihak berhak untuk membatalkan perjanjian ini dalam tempoh 180 hari. Okay? So, 180 hari contohnya kita boleh batalkan. Trump, aku nak back off. Aku tak jadi nak teruskan perjanjian yang aku dah sign. Engkau dah sign tau. Boleh batal. Tetapi akan ada repercussion. Akan ada akibat. Akibatnya apa? Mungkin US akan kenakan tarif yang jauh lebih tinggi kepada kita. Mungkin US akan kenakan sekatan-sekatan kepada kita sebab mereka dah tak terikat untuk jaga kita lagi dah. So macam-macam benda kita akan jadi. Lagi satu, kalau kita back off, kalau kita tak tunaikan apa yang mereka buat, mereka pun tak ada keperluan untuk tunaikan apa yang mereka janji. Jangan lupa, dalam perjanjian ini memang kita janji macam-macam dekat US. Dalam masa yang sama juga, US janji nak bagi tarif 90%. Kalau kita tak tunaikan bahagian kita dalam perjanjian ini, US pun tak nak tunaikan bahagian mereka. Kita tak mesti dapat confirm dapat tarif rendah tak. Diorang pun boleh back off, tak ada masalah. Okay fine, kau tak nak kau tak nak tunaikan apa yang kau janji kat sini kau tak nak tanya aku kalau kena berurusan dengan China kita boleh ke tak boleh ke okay. kau tak nak macam ni? fine sekarang aku pun tak perlu bagi tarif 90% kat kau ada dalam agreement ni masalahnya kalau kita tak tunaikan belah kita punya komitmen diorang orang pun takkan bagi kita tarif rendah itu 1,700 barang yang konon-konon akan masuk ke Amerika Syarikat tanpa sebarang apa nama teks dan sebagainya itu pun tak jadi juga tapi semua satu bagus lah. Kita tak nak bagi REE kat dia orang kan. Tapi nak beritahunya, benda ini tetap ada consequences. Dia belum betul-betul dikuatkuasakan sebab still perlukan pindaan dekat parlimen masing-masing. Ini kata-kata benda ni lah kan, kata-kata perjanjian ini. Tetapi percaya cakap saya, mereka akan cuba laksanakan benda juga. Mereka akan cuba untuk bulldoze benda ini supaya pindaan-pindaan yang berlaku itu akan berlaku. Mereka akan pindah tentang perkara berkaitan diskriminasi, tentang akta-akta berkaitan dengan JLC, JLIC dan sebagainya, tentang akta satu, tentang perkara satu minisbi dan macam-macam lagi. Mereka akan bodos. Jadi nak kata azab benda ni tak legal binding dan tidak ada repercussion untuk kita, benda tu silap. Benda itu akan ada akibat kepada kita. Nombor satunya, of course macam saya sebutkan tadi, kita akan dikenakan tindakan oleh US juga. Sama je, sama ada kita kena dapat tarif yang lagi tinggi ke apa-apa ke. Sebab kalau kita tak tunaikan bahagian kita dekat perjanjian ini, mereka pun tak perlu tunaikan bahagian mereka dekat perjanjian itu juga. Betul atau tidak? Benda ni dua way kan? Lagi satu, image kita tuan-tuan dan perempuan. Bayangkan kau dah sign. Teram dah puji tanda tangan kau. Tengok-tengok kau back off. Rasa-rasanya apa jadi kepada image kita di mata US dan juga di seluruh dunia kalau ikutkan. Mereka akan nampak kita sebagai negara, benda dah sign pun boleh cancel. Benda dah tanda tangan pun kau boleh batalkan. Benda dah ada cop mohor pun contohnya, engkau boleh back off. Engkau boleh tidak tunaikan janji. Orang akan nampak kita sebagai negara yang tidak menepati janji. Yang dah sign pun boleh langgar. So lepas ini, apa imej kita di kalangan pelabur luar? Pelabur pun akan tengok, ish, Malaysia ni kan benda dah sign dengan US pun boleh back off, ini pula dengan aku. Nampak? So pelabur pun akan takut datang ke Malaysia. Takut dikencingi. Dah kita memang dapat kerajaan kaki kencing, tak ada apa, -apa lah kan. Tapi berkena kita takut dikencingi sebab sudah ada track record. US akan tengok kita sebagai budak yang tak dengar tata. Akan kata tengok ah, Malaysia ini memang tak pakai. So macam-macam benda kita akan kena. Macam-macam tekanan kita akan kena sebagainya. Macam-macam sanction, macam-macam tarif, macam-macam benda lah kita akan kena dengan US. Dan of course selepas ini, selain daripada negara-negara BRICS yang mungkin akan pandang kita slack, ialah China pun tengok kita slide? Eh, kau dulu sign tengok-tengok kau back off. Hmm, dia macam, macam dia cahaya kau ni kan. Tak cahaya sangat. Nampak? China dah tengok kita dah dah lain macam dah. Sebab kita dah sign agreement ni. US, kalau kita back off, akan tengok kita. Hmm, jadi tak boleh So, apa jadi kita? Jadi kena sumbang. Tak ada siapa pun yang akan align dengan kita dengan apa-apa keadaan. Kalau kita jadi apa-apa, China belum tentu nak tolong US apatah lagi. So, kepada Azhar, Mungkin benda ini tak legally binding. Tetapi kalau anda kata kita tak perlu bagi apa-apa tapi US kena bagi apa-apa, itu silap. Mereka juga berhak untuk tak bagi apa-apa kalau kita tidak mengikut terma perjanjian ini. Bahkan mereka boleh kenakan benda itu kepada kita sebab apa? Sebab mereka kata kita tak ikut so why, kenapa aku nak bagi tarif yang rendah? Tak perlu pun masalahnya. Tak ada sebarang agreement pun yang kata aku wajib bagi kau 90% kalau kau langgar benda ini. Tak ada. Nampak? Dan keduanya, kalau kita back off, secara bila dah sign macam ini, walaupun mungkin tak adalah legally banding dan sebagainya, image kita memang short. Image kita memang akan memasaklah dengan China kita problem sekarang, dengan US akan datang kalau kita back off lagi teruk. So, macam mana nak buat? Nak buatnya, ah, entahlah. Sama ada kita minta parlimen supaya jangan ratify benda ini, which is memang susah lah. Parlimen tu kadang-kadang tak suka Anwar juga kan. Anwar kata, eh kalau kau tak sokong mungkin kes kau naik balik, Wallahualam, dah kena sokong -sok sokong kan. Ataupun mungkin, at least berharap lah kalau Wita Muti punya saman itu -sama melekat, Anwar tak sah sebagai Perdana menteri. Tapi itu a very long shot lah. Dalam arti kata lain, bab kata tasriat tadi, dalam kes ini, kita buat apa pun kita kena, tuan-tuan dan perempuan. So, satu soalan last. Anwar, apa yang kau dah buat ni? bodoh, pahlul, unta, bagal, labu asa. Huh? Kau barang saya besar, akal tak ada lah. Uh. Bodoh. Ah!